duduk sembang. Ya, kalau bajet ini digabungkan, mungkin kita boleh bagi diskaun lebih besar, kita boleh buat dalam 30 sekali dan sebagainya. Itu terpulang kepada pemimpin setempat. Dan selain daripada peruntukan yang diberi dari KPDNHB untuk jualan kali ini, saya dipahamkan Yang Berhormat Martin Pan juga mengulur RM10,000 untuk membantu untuk memberi diskaun, dan begitu juga ahli parlimen. Setakat 15 September lalu, KPDHEP Sarawak melaksanakan program JMKM di 118 lokasi di 65 kawasan DUN. Pencapaian itu susulan kesinambungan daripada kejayaan KPDHEP Sarawak melaksanakan program jualan keluarga Malaysia di 196 lokasi di semua 31 kawasan parlimen. Sehingga kini rekod pengunjung adalah 267,978 dan jumlah jualan mencecah RM5.9 juta dari Disember 2021 hingga Ogos tahun ini.